Nak slow-slow ride ke atau apa? Okey, slow ride eh. Ah, this one, Mike. Ni, lepas ni kau intern ni. Nampak gambar seorang. Okay. Satu tu. Nampak semua? Nampak. Nampak rifle je? Pakai apa ni ah, bagus. Eh? Okey ni. Ah, cantik pakai kamera ke? Ha. Ini cantik. Okey. Kau nak gini eh? Bawa gini eh? Ah, nampak sampai. Okey okey. 1 2 3. Jari mata hidupku selama. Ha. Tak datang. Tok ada dispute. Dia bilang on the way. Tapi dapat claim balik. Okey, sekarang siapa nak ambil gambar ni? Ni iconic. Okey, 1 2 3. Ni sampai sini boleh dengar. Boleh? Alright, Clinton. Cantik eh? Okay, kita nak pergi melayan. Turn
slide right onto the esplanade and walk your bicycle. Welcome to the Confirm. Turn sharp right onto Jubilee Bridge and walk your bicycle. Apa dia? Ha? Banyak resting resting ni tu. Tak apa, kita kan leisure. Jan? Kau tengok tu matahari tu mai. Orang ingat matahari tu berjalan eh? Awan eh? Eh? Oh. Kau nak dengar orang berbual tu. Tak. Tapi aku rasa Indonesia lah, turis. Ada dengan baju kali ya. Kenapa kalau apa? Ha? Kalau pas ke body kena pakai baju body. Kata ke tak pakai baju profil kan? Ada kat rumah. satu suit dan. Just apa? Kita kau tak kena leh. Ha? Kau aku tak kena. Naik basikal mana boleh baju jersey bola? Banyak tak boleh. Ini basah, ini kau punya Singapura. Cycling, the best pakai cycling punya tu. Ibarat kau main bola pakai. So itu dekat Shopee tengok, aku nak beli satu yang cycling punya tu kan. Hari tu pakai cycling pun tak pakai baju. Yang open. Itu ikut belakang. Yang mana? Oh itu eh. Itu dia punya basikal yang tak selalu Bianchi ke apa, itu mahal juga tu, Bianchi. Ya, tak silap perempuan tu pakai ya, macam colour dia Bianchi punya. Mountain bike. Tak, mountain bike. Trail bagus kan? Berguna juga, itu untuk different route, masuk trail. Kan kena pakai mountain bike. Macam aku kat rumah ada mountain bike juga. Different, dia orang different. Dia kalau macam kat PCN kau pakai ni. Kalau pergi mountain bike, aku pekik. Ha? Kalau pergi mountain bike, terpekik. Mana simpan? Mana simpan? Ini aku pakai store je. Atau tempat ni, apa, PCN. Singaporean lah. Tapi ada orang di situ. Itu semua basikal. Saya aku dah sini aku dah sampai stadium dah. Hey. Ada toilet?
Eh, bukan, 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 bukan. Wah, lawa eh. Pukul 7, 7 start just nice lah. 7. Travel tadi, tapi terlambat sikit, terlambat. Haa. Dah ada technical problem. Alarm problem ah. Mike, actually kalau sunset very nice. Yes. Actually next time aku nak try mana tu? Start dari Raffles Place. Apple. Ni apa ni? Apa event? Oh, sedap lah main angin dia. Ada? Okay. Eh, ada lampu lagi? Lampu, ada lampu? Ada. Blinking kan? Ada kan? Kalau so, blinking that means tengah rekod lah. Nak ambil? Kalau kita turun bawah. Dari sini boleh? Haa. Dia punya mesti last dah eh. Ha. Aling, lagi Aling kau ajak apa? Ya. Okey. Oh, ini sate by the bay. Ada lampu tak? Aku punya ni, ada lampu. Ada. Ada. Something wrong aku punya ni. Lampu merah ada blinking. Kalau ada lampu okey. Kalau blinking okey. Cantikku. Hatiku. Banyak cyclist juga eh. Dia dah pergi tadi. Oh, angin sepoi-sepoi je. Ada, ada lampu eh.
Naik atas eh? Dekat sini je? Dah sampai lah. Oh, tapi tak naik atas? Oh, tak boleh naik atas eh? Malam-malam sini kaki kan? Ha? Malam-malam. Boleh. Air. Kita terpaksa balik Raffles lah. Ha, Raffles lah. Lepas tu lepas makan tu dia belikan. Naik MRT pergi Raffles. Apa? Tak, kayu lah. Kayu je Raffles tu dekat lah. Apa? Kami tak ramai yang kita tak ramai gini. Hmm. Ini juga ada aktiviti lah. Oh, nyari ada aktiviti ya. Tak hujan lah. Lagi 2 jam hujan. Atau lagi 1 jam. Gerakan ketuhanan kesetiaan lima kehidupan. Ah, nak hujan. Ready for
Barat.